Seramai 97,388 individu terdiri daripada anggota dan pegawai ATM dan polis bersama pasangan masing-masing akan menunaikan tanggungjawab mereka pada hari pengundian awal PRN di 6 negeri esok. Pengundian awal turut membabitkan PRK Parlimen Kuala Terengganu. Pelaksanaan gaji minima tidak boleh dipinggirkan jika model gaji progresif mula dilaksanakan di negara ini. M10 berpandangan kedua model gaji tersebut perlu seiring dalam membawa Malaysia keluar daripada perangkap negara berpendapatan sederhana. Sentimen pasaran yang berhati-hati berikutan prestasi lemah Wall Street pada Jumaat lalu serta kebimbangan terhadap pertumbuhan ekonomi China mendorong bursa Malaysia bergerak rendah ketika memulakan dagangan pada pagi Isnin. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.